Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, tuan-tuan dan puan-puan bersama dengan saya, Dr. Ayu Elmos di ruangan YouTube channel saya. Jadi pada kali ini, saya nak borak-borak mengenai isu bila kita dapat tahu rakan kita tengah dalam keadaan kurang semangat ataupun tengah dalam keadaan tertekan, apa yang perlu kita buat? Saya nak cerita ni pun berdasarkan apa yang saya rasa lah kan, apa yang saya nak kawan-kawan ataupun sahabat-sahabat saya respon bila saya tengah dalam keadaan kurang bersemangat, saya tengah dalam keadaan tertekan dan sebagainya. Okey, jadi satu perkara pertama yang perlu kita ingat bila ada rakan-rakan kita ataupun sahabat kita yang sudi untuk bercerita mengenai kesedihan diorang. Okey, satu benda yang perlu kita ingat, kita perlu untuk tidak judge mereka, tidak memberi penilaian terhadap masalah yang mereka tengah hadapi tu. Okey, contohnya dia cerita dengan kita kan, dia tengah down pasal ni. Kita jangan cakap, kau ni benda tu pun nak down. Aku rasa kau down ni ataupun kau tengah depress ni sebab kau kurang ingat Allah ni, kau kurang mengaji ni. Okey, itu macam kita dah memberi satu tanggapan yang tak elok kepada mereka. Okey, apa salahnya kalau kita mendengar dulu apa yang mereka nak luahkan? Okey, kerana once orang yang tengah dalam keadaan tertekan ni, dia memilih kita untuk meluahkan perasaan mereka, itu bermakna mereka percayakan kita. Okey, dan mereka bukannya nak kita memberi penyelesaian terhadap apa yang mereka cerita tu, tapi cukuplah sekadar kita dengar. Okey, cukuplah sekadar kita meminjamkan telinga dan meminjamkan bahu kita lah. Contohnya, kalau kawan-kawan kita tu menangis ke apa, kita turut sama menangis pun, saya rasa itu dah benda yang bagus. Okey, untuk orang yang tengah sedih tu, luahkan perasaan dia untuk dia rasa lega bila dia tengok ada orang yang faham perasaan dia. Okey, jangan menilai. Okey, jangan menilai kawan-kawan ataupun ahli keluarga kita yang tengah ada masalah. Jangan memang niat kita baik, kita nak beri mereka satu jalan penyelesaian sebab dia orang tengah cerita masalah. So memang dengan mengaji, dengan ingat Allah, dengan buat perkara-perkara baik, itu adalah perkara yang bagus untuk kita hilangkan masalah kita. Tapi kita nak memberi nasihat tapi tidak pada tempatnya. Kita kena tengok tempat macam mana. Okey, sebab kebanyakan orang yang tengah depress, orang yang tengah sedih, mereka tak nak dengar nasihat sebegitu. Okey, sebab dalam diri mereka pada waktu tu tengah banyak aura-aura negatif. Okey, banyak aura-aura negatif yang perlu dihandle dengan cara yang halus. Okey, halus maksudnya kita perlu pandai dekatkan, letak keadaan kita di dalam diri mereka. Okey, kerana mereka tengah rasa diri mereka loser. Okey, bila kita macam nak beri satu nasihat yang menjatuhkan mereka juga, maksudnya mereka ada masalah tu sebab mereka tak solat. Okey, contoh mereka tak solat, mereka tak mengaji, mereka tak ingat Tuhan. Kita tak nak benda macam tu. Kita buat pendekatan, kita dengar masalah dia dulu, kita turut sama bersimpati kan. Kita kata kita tak payah cakap apa-apa, kita senyap. Okey, kita dengar dan terus dengar sampailah kawan kita tu dah habis cerita. Okey, dan kita tak payah bagi penyelesaian dekat mereka. Kita cakap kat dia orang yang tengah ada masalah tu, aku akan sentiasa ada dengan kau. Kalau kau nak cerita apa-apa, just come to me. Okay, I will lend an ears for you. Okay, something macam tu. So tak perlu kita memberi tanggapan buruk ataupun tak perlu kita cuba untuk selesaikan masalah mereka. Cukup untuk kita berada di sisi mereka sewaktu mereka bercerita. Okay, itu dari pihak seorang sahabat. Dan bagi diri kita juga sendiri, kita sebagai seorang yang sedang menghadapi masalah atau kita dalam keadaan tertekan, okey, seelok-eloknya tak perlu cari orang lain untuk bercerita. Provided orang itu adalah orang yang betul-betul kita percaya, orang yang dah kita lama kenal, ataupun ahli keluarga, mak atau ayah kita. Okey, bagi saya, kalau saya tengah ada masalah, saya tengah depress ke apa kan, okey, sebab semua orang pasti ada masalah masing-masing.
saya tak akan bertindak untuk cerita dekat orang masalah saya tu. Okey, depan orang saya akan sentiasa happy, tersenyum. Dan kalau saya ada masalah, saya akan senyap. Okey, saya akan berdiam diri saja. Okey, orang akan perasan bila saya sedikit berdiam diri, itu mungkin saya ada masalah. Okey, tapi saya tak akan bercerita dekat orang apa masalah saya tu, sebab saya tahu orang lain memang tak akan dapat memberi penyelesaian terhadap masalah kita kecuali diri kita sendiri. Okey, kecuali diri kita sendiri, kecuali kita mengadu dekat Allah untuk bagi kita kekuatan, okey, untuk cari jalan penyelesaian. Itu dari pihak kita sendiri sebagai orang yang sedang menghadapi masalah. Okey, jadi itu saja perkongsian saya pada kali ini, dan semoga memberi manfaat kepada yang menonton dan juga memberi manfaat kepada diri saya sendiri, untuk saya sentiasa ingat bila berada dalam keadaan tertekan, bila berada dalam keadaan kita tak tahu nak menyelesaikan apa yang serabut dalam otak kita ni, kita kembali kepada Allah. Okey, dan situasi di mana kalau rakan-rakan kita bercerita masalah mereka dekat kita, apa yang kita perlu buat. So itu perkongsian telus daripada saya, perkongsian impromptu daripada saya. Jadi insya-Allah kita sama-sama amalkan. Diri saya sendiri pun saya nak amalkan benda ni. Okey, dan seperti biasa, patuhi SOP. Okey, kita belum menang. Kita perlu menang dalam menghadapi pandemik COVID-19 ini. Jaga diri semua. Okey, jaga hati. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan suka video-video yang saya buat, boleh like, komen dan subscribe YouTube channel saya. Sehingga itu, kita berjumpa lagi di lain video. Okey, salam kasih sayang dari Lady Made of Steel.